والعالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين قديني <applause> 64 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء ولا يزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من رب ربك طغيانا وكفرا والقينا بينهم العداوه والبغضاء الى يوم القيامه كلما اوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين صدق الله العظيم وقالت اليهود يد الله مغلولة dan orang-orang Yahudi itu berkata tangan Allah terbelenggu yakni bakhil atau kikir Gulat aidihim tangan mereka lah yang terbelenggu. Walu'inu bima qalu dan mereka pula dilaknat dengan sebab mereka berkata dengan sebab apa yang mereka katakan itu baliyadahu mabsutatan bahkan kedua tangan Allah sentiasa terbuka yakni nikmat dan kurnianya luas melimpah-limpah. Yunfiqu kaifa yasha dia membelanjakan sebagaimana yang dia kehendaki ولا يزيدن كثيرا منهم ما انزل اليك من ربك طغيا dan demi sesungguhnya apa yang telah diturunkan kepada kamu daripada Tuhan kamu akan menjadikan kebanyakan dari mereka bertambah derhaka dan kufur wa alqaina bainahumul adawa wal bawda ila yaumil qiyamah dan kami tanamkan di antara mereka perasaan permusuhan dan kebencian hingga hari kiamat Kullama awqadu naran lil harbi Atfa'ah Allah Setiap kali mereka menyalakan api peperangan Allah memadamkannya Wa yasa'una fil ardi fasada Dan mereka pula terus menerus melakukan kerosakan di muka bumi Wallahu la yuhibbul mufsidin Sedangkan Allah tidak suka kepada orang yang melakukan kerosakan Ayat ini membicarakan keburukan Yahudi Selepas daripada ayat sebelum ni Menyatakan orang Yahudi adalah Satu golongan yang Golongan manusia Yang terlalu Yang berlomba-lomba melakukan dosa dan pencerobohan Serta memakan yang haram Watara kasiran minhum Yusari'una fil ismi wal'udwan Wa aklihimus suhta Itu secara umumnya Secara umum kaum Yahudi suka berbuat dosa Dan suka pula bermusuh antara satu dengan lain Dan suka memakan perkara yang haram Secara umumnya begitu Kemudian ayat ini pula secara khusus mereka tidak beradab dengan Allah Ta'ala Mereka buruk sangka terhadap Allah Subhanahu Wa Ta'ala Mereka tuduh tuduh Allah Subhanahu Wa Ta'ala mempunyai tangan yang terbelenggu, bakhil. Tangan tangan dalam bahasa Arab membawa arti nikmat nikmat tangan membawa arti kuasa kuasa dan banyak lagi makna bagi tangan Yahudi dinyatakan di dalam ayat ini menuduh kepada Allah Subhanahu Wa Taala perkara yang tidak sesuai sama sekali dituduh begitu ini disebabkan kaum Yahudi sejarah mereka makin menurun makin menurun selepas daripada kerajaan Nabi Daud dan Nabi Sulaiman. Nabi Daud ini kerajaan mereka kerajaan Yahudi mendirikan kerajaan Yahudi dan Nabi Sulaiman juga ini zaman kemuncak pemerintahan Yahudi. Yahudi pemerintahan Nabi Sulaiman. Kerana Nabi Sulaiman ini menguasai dunia. Nabi Sulaiman menggunakan angin angin sebagai kenderaan dia boleh boleh menjelajah pada setiap hari menggunakan angin ini setiap benua setiap benua pada tiap-tiap hari di bawah kerajaannya ini makan pagi makan tengah hari tidur tengah hari tidur malam dia pada benua-benua yang berbeza pertama hmm. begitu hebatnya dia punya kekuasaan Nabi Sulaiman kemudian makin menurun makin menurun makin menurun sampailah kepada sebelum kebangkitan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mereka hidup sentiasa bermusuh antara satu dengan lain. Nabi Nabi tak selamat asyik dibunuh saja oleh mereka apabila Nabi menyampaikan sesuatu yang mereka tak suka. Mereka bunuh Nabi. Mereka tangkap Nabi, mereka tuduh Nabi, berbagai-bagai lagi Sayyidina Siti Maryam dituduh sebagai melakukan perbuatan keji. Tidak ada perkara yang buruk yang mereka tidak tidak tuduh kepada Nabi mereka sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun demikian juga berpuak-puak puak-puak di Madinah ini terdiri daripada puak-puak Yahudi namanya Qainuqa Banu Nadir Banu Quraizah dan berbagai-bagai lagi tidak ada tidak nampak jalan-jalan yang boleh menyatu padukan mereka kemudian Nabi dibangkit tidak lagi dari kalangan Yahudi. Kebangkitan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi akhir zaman merupakan penutup yang Yahudi tidak ada lagi bahagian untuk menerima Nabi setelah mereka menikmati sepanjang zaman Nabi-Nabi dibangkit dari kalangan mereka Nabi-Nabi dibangkit dari kalangan orang Yahudi lalulah sebahagian daripada Yahudi ini Banu Qainuqa menuduh Allah Subhanahu Wa Taala tidak dapat meneruskan kemajuan yang dilakukannya dia, dia terbantut dia buat satu kemajuan, kemajuan, kemajuan Kemudian sampai ke separuh jalan Tangan dia terbelenggu Tangan dia tidak boleh bergerak Tidak dapat meneruskan kemajuan Pasal apa? Tidak dibangkit lagi di kalangan orang Yahudi Macam mana nak teruskan kemajuan ini? Yahudi sepatutnya dia sampai ke kemajuan Kemajuan yang paling tinggi sekali Tapi dia bagi kepada orang yang tak ada pengalaman Nabi Diberi kepada Nabi Muhammad Mana ada pengalaman Ini orang Arab Ummi pula Jahil pula jadi kalau begitu,nya macam mana nak diteruskan kemajuan? Mestinya kemajuan ini kena berada di tangan orang Yahudi juga. Tuhan lemah, Tuhan lemah. Buat pelantikan tak betul. Ani nak nyanyi disebutkan di dalam ayat ini. Begitulah Yahudi telah menggunakan isu Tuhan lemah untuk meyakinkan bahawa mengapa Yahudi begitu. Mengapa Yahudi dihalau keluar daripada Madinah? Mengapa Yahudi Bani Quraizah dibunuh kalah dalam peperangan dan sebagainya? Ini dinyatakan dalam ayat ini. Wa qalatil yahudu dan berkata orang Yahudi. Orang Yahudi berkata, Yahudi sebahagian daripada mereka sahaja bukan semuanya cakap begini. Dalam sebab nuzul menyatakan Yahudi daripada Bani Qainuqa, ni Yahudi Madinah. Namanya Funhas Funhas bin Azura Funhas ini yang membuat tuduhan begini Tapi apabila orang lain pula Diam Bila mereka tuduh Tuhan ini Terbelenggu tangannya Orang lain pula ah, oh, Mungkin ya ya boleh jadi betul Kemudian ataupun sekurang-kurangnya diam Maknanya semua Yahudi terlibat Semua Yahudi sebab mereka diam Sepatutnya apabila perkara yang tak betul ini Antaranya tuduhan terhadap Tuhan ini sebagai belenggu tangannya Tak betul Bangunlah orang menentang bangunlah oh, kalangan ulama cerdik pandai ahli fikirnya sepatutnya bangun menghapuskan sangkaan seumpama ini tapi tidak mereka rasa menasabah menasabah kalau kita mundur pada hari ini pun Tuhan dah lama dah dia buat dia buat kemajuan di kalangan orang Yahudi sama dia nya tangan dia pun dah lemah dah lemah katanya waqalatil yahudu yadullahi dan orang-orang Yahudi itu berkata tangan Tuhan terbelenggu terbelenggu ini ini dalam dalam bahasa Arab saja diguna tangan terbelenggu ni bang kalilah dalam bahasa Melayu kita pun tak ada tangan terbelenggu tangan belenggu ini tangan dia duduk atas, atas bahu ni di sini atas atas leher ni dia, dia sedaging dia sedaging dia daging daging dia dah dah, bertakuk atas tangan menjadikan tangan tak boleh bergerak lagi itu maghlulah namanya Tangan terbelenggu ini Dengan makna asalnya begitu Kamu dia diguna kepada tangan-tangannya Tak boleh buat kerja Tangannya sudah lemah, tangannya tidak berguna lagi Itu maknanya gulat aidihim Dibelenggu tangan mereka Dibelenggu tangan ini Tangan mempunyai berbagai-bagai makna Dibelenggu tangan Artinya tangan yang sudah lemah Yahudi kata Tangan Allah itu sudah lemah Bagaikan tangan yang terbelenggu Tidak dapat meneruskan kemajuan Ataupun maknanya yadullahi tangan Allah maghlulah atau belenggu yakni bahsin. Tuhan dulu pemurah. Dulu waktu Nabi Sulaiman dulu dia beri segala guna-guna segala alam ini, alam langit, bumi siapa pada bahasa binatang, manusia, burung dan sebagainya semuanya ini diberikan kepada Nabi Sulaiman. Kemudian dia beri pula kepada Nabi Daud ini, Nabi Daud uh, nikmat dapat nikmat suara yang indah suara yang cantik kepada Nabi Daud sehingga binatang-binatang pun datang datang mendengar mendengar bacaan bacaan zabur bacaan kitab suci nya dengan sebab merdu suaranya itu datang semua binatang-binatang burung-burung datang dengar nikmat yang Tuhan beri murahnya Allah Taala pada zaman itu kata Yahudi tapi sekarang ni bakhil Tuhan bakhil kan dia biadullahi maghlulah gullat aydihim Allah menyatakan tangan yang belenggu tangan mereka mereka yang bakhil mereka yang bakhil bakhil mereka kerana meletakkan nikmat Allah ini yang patut terima nikmat Tuhan hanya Yahudi saja lain-lain daripada bangsa Yahudi tidak patut terima nikmat Tuhan justru mereka tidak boleh menerima Nabi dibangkit dari kalangan bukan Yahudi Kan kali ini satu perkara bakhil Mengapa Yahudi bakhil begitu? mereka merasakan mereka saja yang ada yang layak menerima nikmat Tuhan sedangkan lain daripada bangsa Yahudi tidak layak menerima mengapa begitu ghullat a'idihim tangan mereka sebenarnya yang terbelenggu bukan tangan Tuhan Walu'inu inu bima qalu mereka dilaknat dikutuk dengan sebab apa yang mereka sebutkan itu mereka katakan tangan Tuhan terbelenggu mereka dilaknat oleh Allah dengan sebab itu, dengan sebab itu Allah tidak beri sepatutnya kemudahan diberi kepada mereka, perpaduan tidak diberi kepada mereka, hidup benci membenci antara satu dengan lain, matlamat mereka tidak akan tercapai sama sekali kerana mereka mereka melakukan satu laknat yang di, sangat dibenci oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Walu'inu laknat dalam bahasa Arab membawa arti jauh daripada rahmat. Jauh daripada rahmat Rahmat Tuhan cuba nak masuk rapat dekat dengan mereka jauh makin jauh makin jauh ini yang berlaku kepada kepada Yahudi akibat daripada tuduhan yang dibuat oleh mereka sendiri terhadap Allah Subhanahu Wa Taala hakikatnya tangan Tuhan bagaimana betul ke betulkah betul ke bakhil tidak baliyadahu mabsufatan bahkan dua tangan Tuhan sentiasa terbuka tangan terbuka erti pemurah tangan terbuka artinya tidak bakhil Tangan terbuka diberi saja kepada sesiapa yang dia rasa nak beri. Begitulah maknanya bali adah wa Kemudian seterusnya yul fuku dan seterusnya selanjutnya lah besok Allah Subhanahu wa taala.